عن أبي هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم صلى الله عليه وسلم حكما مقسطا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية ويفيض المال حتى لا يقبله أحد. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Allah yang jiwaku di tangannya, sesungguhnya telah dekat masanya Isa anak Maryam akan turun di tengah-tengah kamu. Dia akan menjadi hakim yang adil, akan dihancurkannya salib, dibunuhnya babi, dihapuskannya pajak, dan kekayaan akan melimpah ruah, sehingga tidak seorang pun lagi yang bersedia menerima pemberian. An Jabir bin Abdullah yaqul sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul la tazalun ta'ifatun min ummati yuqatiluna 'ala al-haqqi zahirina ila yawm al-qiyamah. Qala fayanzilu Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam fayaqulu amiruhum ta'ala salli lana fayaqul la inna ba'dakum ala ba'din umara'u takrimatullahi hazil ummah. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan sentiasa ada hingga hari kiamat segolongan umatku yang berjuang menegakkan kebenaran dan mereka pasti menang. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam selanjutnya, sementara itu Nabi Isa alaihi salam akan turun ke tengah-tengah umat. Lalu pemimpin-pemimpin mereka berkata kepadanya, sudah anda solat? Sudilah anda solat dan menjadi pemimpin kami. Jawab Nabi Isa alaihi salam, tidak. Masing-masing kamu boleh menjadi pemimpin bagi yang lain. Selaku satu kehormatan yang dilimpahkan Allah kepada umat ini. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah SWT. Pada sebentar tadi kita telah membaca dua hadis Nabi SAW tentang turunnya Nabi Isa AS sebelum dunia kiamat. Itu adalah satu daripada tanda-tanda kiamat yang besar. Banyaklah tanda-tandanya. Tapi sebelum itu, Dajjal akan keluar, merosakkan iman manusia. Dajjal akan keluar, datang untuk merosakkan iman manusia. Dajjal ni dia akan pergi ke seluruh dunia, menjelajah ke seluruh dunia untuk mengajak orang beriman dengannya. Dia kata, siapa yang percaya Dajjal ni Tuhan, dia akan masuk syurga. Siapa yang tak percaya, masuk neraka. Dajjal ni akan bawa lah. Dan Dajjal ini dikurniakan oleh Allah SWT kepadanya sihir yang luar biasa. Bila dia kata turunlah hujan, maka hujan pun turun. Bumi yang tadi itu kering kontang akan jadi subur. Pokok pun akan tumbuh dengan begitu cepat. Buah-buahannya, sayurannya tumbuh hidup segera, cepat. Tapi negara-negara orang yang tidak beriman dengan Dajjal ni tadi, negerinya kering kontang, tak ada hujan turun, tanaman tak menjadi, hidup susah, kemarau dan sebagainya. Ini ujian Allah untuk menguji iman orang Islam. Sama ada dia nak beriman dengan Dajjal ke, atau nak beriman dengan Allah SWT. Jadi orang-orang yang beriman tu diuji Allah dengan kesusahan untuk menguji iman dia. Tetapi orang yang ikut Dajjal ni, dia akan hidup senang, lenang, mewah. Tetapi kena mengakui Dajjal itu sebagai Tuhan. Hanya orang yang benar-benar beriman saja yang tak mengikut Dajjal. Orang yang benar-benar beriman dengan Allah SWT saja yang tidak ikut Dajjal. Kerana orang-orang yang beriman, dia nampak
di dahi Dajjal itu. Antara kedua matanya tu. Antara dua kening dia ada tertulis perkataan kafir. Ada perkataan kafir. Mau Dajjal ni kafir. Dia nak membawa pengikut-pengikutnya semua masuk neraka. Sedangkan Allah nak bawa kita masuk syurga. Jadi ujian Allah kata orang yang beriman. Waktu Dajjal itu datang, ramailah orang-orang munafik dan orang yang lemah imannya ikut Dajjal dan mengaku jadi Tuhan. Jadi mereka jadi kafir. Kafir dengan Allah SWT dengan beriman dengan Dajjal. Inilah Dajjal itu akan menjelajah seluruh dunia untuk mengkafirkan orang-orang yang beriman. Di situlah ujian iman kita. Sesiapa yang ikut Dajjal tu, dia boleh hidup senang. Apa hendak saya boleh jadi. Boleh dapat. Tapi orang tak ikut Dajjal ni hidup susah, sengsara. Allah nak uji. Allah SWT beritahu kita, apakah kamu kata kamu telah beriman sebelum kamu diuji? Ya, sebagaimana orang-orang yang terdahulu telah diuji. Orang-orang yang dahulu begitu semua telah diuji. Iman itu kena uji sebenarnya. Salah satu ujiannya ialah Allah datangkan Dajjal. Kemudian Allah akan utuskan satu orang lelaki daripada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, yang namanya seperti nama Nabi dan nama bapanya seperti nama bapa Nabi. Dia akan datang muncul untuk memimpin umat ini dan menjadi khalifah Rasulullah SAW sebelum dunia kiamat untuk membunuh Dajjal. Dan Nabi Isa juga diturunkan oleh Allah SWT. Kerana Nabi Isa belum mati lagi. Dia telah diangkat oleh Allah SWT. Dan dia akan diturun oleh Allah SWT. Dia akan diturunkan oleh Allah SWT ke dunia ini. Untuk bersama-sama. Untuk membantu Al-Imam Mahdi. Untuk memerangi Dajjal. Dajjal akan pergi ke seluruh dunia. Cuma dia tak boleh masuk 2 kota saja. Dia tak boleh masuk 2 tanah haram, Makkah dan Madinah. Dia tak dapat masuk 2 tanah haram Makkah dan Madinah kerana Makkah dan Madinah ini dikawal oleh malaikat. Maka Dajjal tadi, apabila pergi Makkah, dia tak dapat masuk ke tanah haram. Jadi dia pergi duduk di sebuah bukit. Bukit yang telah diratakan. Di pinggir Makkah. Di sanalah dia duduk kat istananya. Istana Dajjal yang telah pun siap dibina pada masa ni. Dah ada pun istana tu, dah dibina pun dekat sebuah bukit tu. Itu khas untuk Dajjal. Besok bila Dajjal itu akan datang ke Makkah, maka dia akan duduk menunggu dekat sana, dekat istananya. Istana Dajjal. Yang istana tu dah buat dah siap dah pun. Dibuat oleh kerajaan Arab Saudi untuk apa? Untuk Dajjal. Habis Dajjal muncul besok, Dajjal akan duduk kat istana tu, dan orang-orang yang beriman dengan dia akan pergi keluar membai'ahnya. Dan orang-orang yang munafik yang ada dalam tanah haram sekalipun, Makkah dan Madinah, akan keluar pergi membai'ah Dajjal. Pada masa itulah Imam Mahdi akan mengisytiharkan dirinya di tanah haram Makkah, di Masjidil Haram Makkah, dan orang yang beriman akan membai'ah Al-Mahdi Muntazar, Imam Mahdi yang ditunggu-tunggu. Dan akhirnya Nabi Isa dan Imam Mahdi dapat berjaya membunuh Dajjal. Dan ketika itulah dunia akan kembali, Islam akan kembali memerintah dunia. Dia bahkan kepimpinan Al-Mahdi Muntazar, Khalifah Rasulullah SAW di akhir zaman sebelum dunia kiamat. Inilah apa yang kita faham daripada hadis tentang peristiwa kiamat. Dan banyak lagi lah tanda-tanda kiamat itu. Tanda-tanda kecil kiamat ni banyaklah. Kalau kita nak menghuraikannya, tak sempat, tak cukup masa nak hurai satu persatu. Cukup banyak tanda-tanda kecil. Dan tanda-tanda kecil tu semuanya dah berlaku. Cuma tanda-tanda besar dia belum berlaku. Jadi kita perlulah mempertingkatkan iman kita, memantapkan iman kita, supaya iman kita kuat. Takut-takut kalau iman kita lemah, kita bukan membai'ah Imam Mahdi, duduk di bawah kepimpinan Khalifah Rasulullah SAW.
Tetapi kita akan membai'ah Dajjal. Na'udzubillah min zalik. Sebab itulah perlulah kita memantapkan iman kita. Kerana kita tak tahu bila peristiwa itu berlaku. Kerana tanda-tanda kecil kiamat telah berlaku semua. Cuma tanda-tanda besar saja. Dan Dajjal boleh muncul bila-bila masa saja. Oleh itu iman perlu ditingkatkan dan dimantapkan.